أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat bertemu lagi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menentukan yang terbaik untuk kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menambahkan ilmu kita. Mudah-mudahan Allah mengasihani kita dan mengampuni dosa kita. Dan kita dalam perbahasan doa telah pun berlalu pada kuliah yang lalu, kita telah menyebutkan fadailud doa, fadilat, kelebihan-kelebihan orang yang berdoa. Kemudian setelah daripada itu kita telah masuk di dalam perbahasan syurut ad-doa. Hari ini kita melihat sedikit tentang adabud doa, adab ad-doa. So ini adalah tajuk yang ketiga daripada kitab kita ad-doa, mafhumuhu, ahkamuhu, akhta'un taqa'u fih. Itu ad-doa, pemahamannya ataupun maksudnya, ahkamuhu, hukum hakamnya, dan juga akhta'un taqa'u fihi, kesalahan-kesalahan yang sering terjadi pada orang yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita telah menyebutkan bahawasanya doa itu ada syarat-syaratnya, maka begitu juga dalam berdoa ini ada adab-adab yang mesti kita sempurnakan. Ada adab yang mesti kita ambil perhatian supaya doa kita itu mengandungi semua adab yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang diajar oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita perlu mempelajari syurut, syarat-syarat dan adab-adab ini? Kay yakuna ad-du'a kamilan, untuk menjadikan doa kita ini sempurna, untuk menjadikan doa permintaan kita terhadap Allah ataupun kepada Allah Subhanahu wa taala doa yang begitu sempurna sekali. Maka antara adab di dalam berdoa pertama adalah ats-tsana'u 'ala Allah qabla ad-du'a. Adab yang pertama di dalam seseorang yang berdoa kepada Allah adalah ats-tsana'u 'ala Allah, puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum dia meminta, sebelum dia berdoa. Was-salatu 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia memuji Allah Subhanahu wa taala, hendaklah dia mengikutinya dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'an Fadalah ibn Ubaid qala bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'ida. Kata Fadalah ibn Ubaid, ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk qa'idan, idh dakhala rajulun, tiba-tiba masuk satu orang lelaki, fasalla faqal, kemudian dia doa, faqal,
dan dia pun kata, Allahumma gfirli warhamni, Allahumma gfirli warhamni. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ajilat ayyuhal musalli, wa ajilta ayyuhal musalli, idza sallaita faq'adta fahmadillah bima huwa ahluh wa salli alayya summa ad'uh. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada orang ini, iaitu apabila Nabi sedang duduk, kemudian datang satu orang, dia terus doa, ya Allah, ampunilah dosaku dan kasihanilah aku. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, wahai orang yang sedang berdoa, engkau ini tergesa-gesa. Hendaklah engkau iza sallaita, apabila kamu sallait, kat sini maksudnya adalah doa. Bila kamu nak doa, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, fahmadillah, hendaklah memuji Allah Subhanahu wa taala yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa salli alayya, kemudian salawatlah ke atasku, kemudian pohonlah. Maka ini adalah tunjuk aja yang diajar oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk kita berdoa. Maka antara adab di dalam berdoa, hendaklah pertama memuji Allah Subhanahu wa taala. Setelah daripada itu kita bersalawat ke atas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kemudian mohonlah apa yang kita nak mohon. Summa salla rajulun akhar ba'da dhalika. Kemudian ada orang yang lain pula sedang berdoa. Ada orang lain sedang berdoa. Yang tadi orang lain dan Nabi tegur dia dan Nabi ajar dia. Kemudian ada satu orang lagi pula, fahamidallah, maka dia memuji Allah Subhanahu wa taala, wa salla ala nabi, dan dia bersalawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun kata, faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi pun kata kepada orang ini, ayyuhal musalli, wahai orang yang sedang berdoa, pohonlah doa engkau akan mustajab. Pohonlah doa engkau akan mustajab. Maka hadis ini yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi dalam kitab Ad-Da'awat dan juga Abu Dawud dan selain daripadanya. Wa qala Syekh Al-Albani rahimahullah fi Sahih Al-Jami' sahih, dan hadis ini adalah sahih. Jadi ini adalah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. وقال عليه الصلاة والسلام كل داعاء محجوب أو كل دعاء محجوب حتى يصلي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Di dalam riwayat Tabrani dalam Al-Awsat dan juga selain daripadanya, juga dalam Sunan At-Tirmizi secara mauqufan, dan dihasankan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah, satu hadis, semua doa itu mahjub, semua doa itu terhijab, hatta yusalli ala nabi, sehinggalah bersalawat dia itu ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini yang pertama, adab yang pertama. Dan sebenarnya adab ni dah sering kali kita dengar, dan adab ini banyak dah orang perkatakan tentangnya. Dia sekadar peringatan untuk kita. Maka bila kita nak doa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mulakan dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersalawatlah ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan berikutnya memohonlah kita di dalam berdoa. Baik, berikutnya adab yang kedua. Adab yang kedua, al-iqraru bizanbi. Adab yang kedua, adab yang agung. Adab yang kedua, adab yang kadang-kadang mungkin kita terlepas pandang daripadanya. Kadang-kadang oleh kerana kita ni dalam kehidupan kita ni mungkin banyak perkara yang menyebabkan hati kita keras, banyak perkara yang menyebabkan kita jauh dengan Allah Azza wa Jalla, dan banyak perkara yang kita dalam kehidupan kita mungkin melampaui batas sehingga kita melakukan dosa dan kita melakukan kesalahan, terutama maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Maka di dalam adab yang kedua ini, adab yang paling agung, adab yang paling yang apa orang kata yang penting sekali untuk kita memanjatkan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah al-iqraru bizanbi. Hendaklah kita mengiktiraf dosa yang kita buat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wal i'tiraf bil khati'ah, dan kita iktiraf, kita mengakui kesalahan yang kita telah lakukan. Walidhalika fa inna du'a Yunus. Sebab itu kalau kita lihat kepada doa Nabi Allah Yunus alaihi salam, min a'zamil ad'iyah, antara doa yang paling agung, in lam yakun a'zamuha, antara doa-doa yang paling bagus dan paling agung yang patut kita contohi adalah doa Nabi Allah Yunus alaihi salam. Wa ma zalika illa li'annahu dhammanahu i'tirafuhu biwahdaniyatillah. Kenapa? Kerana di dalam doa Nabi Allah Yunus alaihi salam, pertama dia mengiktiraf kewahdaniyaan Allah. Dia mengiktiraf keesaan Allah Azza wa Jalla. Wal iqraru bizanbi, dan dia mengiktiraf dosa yang dibuat. Wal khati'ah, dan kesalahan. Wal zulm lin nafs, dan kezaliman yang dibuat atas diri. Kama qala ta'ala anhu, sebagaimana Allah menceritakan kepada kita tentang doa Nabi Allah Yunus di dalam surah Al-Anbiya ayat 87. Fanada fi zulumat, ketika mana Nabi Allah Yunus berdoa, fanada, dia menyeru, berdoa kepada Allah, fi zulumat, dalam kegelapan. Kegelapan apa? Fi zulumat. Zulumat dekat sini jamak. Zulumat dekat sini adalah kata plural daripada gelap. Satu gelap, zulumat, banyak kegelapan. Iaitu apa dia kegelapannya? Kegelapan ketika mana Nabi Allah Yunus alaihi salam dimakan ataupun ditelan oleh ikan nun ataupun ikan paus di dalam kegelapan perut ikan, dan kegelapan malam, dan kegelapan di dalam lautan. Kerana dalam perut ikan, kemudian ikan pula berada di dalam laut dalam, kemudian malam pula tu. Maka ketika mana wanada fi zulumat, ketika mana Nabi Allah Yunus memohon kepada Allah fi zulumat, dalam kegelapan. La ilaha illa ant, la ilaha illa ant, tidak ada ilah yang berhak diibadahi melainkan Engkau wahai Allah. Subhanak, maha suci Engkau wahai Tuhan. Inni kuntu minal zalimin, sesungguhnya aku ini di kalangan orang-orang yang zalim. Maka ini adalah adab dalam kita memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika al-hal binisbati lid-du'a al-'azim al-musamma bi sayyidil istighfar. Berikutnya doa yang dah banyak kali kita sebut tentang sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar adalah penghulu atau raja segala istighfar. Diajar oleh Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan di dalam sayyidul istighfar, walladhi ya'uddu afdalu siyaghil istighfar, di mana sayyidul istighfar ini dikira apa orang kata, siyagh al-istighfar yang paling afdal. Al-istighfar yang paling afdal, tak ada yang paling afdal malaikat istighfar ini, itu sayyidul istighfar. Sebab itu Nabi kata sayyidul istighfar, raja segala istighfar. Wa min asbabi afdaliyatihi, kenapa istighfar ini dipanggil sayyidul istighfar? Kenapa istighfar ini dipanggil raja segala istighfar dan paling afdal? Sirahnya, itu teksnya, ayatnya yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana di dalamnya mempunyai pengikraran, iaitu pengiktirafan kepada dosa dan kesalahan yang dilakukan. Kama jaa fi hadis Shaddad ibn Aus, qala sayyidul istighfar an yaqul al-'abd, sayyidul istighfar itu apabila seorang hamba mengucapkan kepada Allah, Allahumma anta rabbi,
La ilaha illa ant. Ya Allah, Allahumma anta, engkau adalah Tuhanku, anta Rabbi. Suatu pengiktirafan kepada rububiyah Allah. Satu pengiktirafan kepada rububiyah Allah. Allah, hanya Allah yang boleh menjawab doa-doa hamba-hambanya. Hanya Allah yang boleh mustajabkan. Hanya Allah yang boleh menjawab dan boleh beri apa yang diminta oleh hamba-hambanya. Itu rububiyah Allah Azza wa Jalla. Allahumma anta Rabbi la ilaha illa ant. Masuk ke dalam uluhiyah Allah Azza wa Jalla, iaitu keesaan Allah di dalam beribadat. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi melainkan engkau. Khalaqtani wa ana abduk. Ya Allah, engkau telah menciptakan aku, wa ana abduk, dan aku adalah hamba-Mu. Pengiktirafan bahawasanya Allah Azza wa Jalla yang telah menciptakan kita, maka Dia Tuhan kita, wa ana abduk, dan aku dan kita ini adalah abduk, hamba Allah Azza wa Jalla. Suatu penghinaan kepada diri kita dan pengiktirafan Allah itu adalah Tuhan. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'a, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Aku mohon perlindungan daripada keburukan yang telah aku lakukan. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Aku mengaku nikmat-nikmat-Mu atas diriku. Wa abu'u bi zambi. Ya Allah, aku mengaku dosa-dosaku. Faghfir li, ya Allah, ampunilah dosaku. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Sesungguhnya tidak ada yang boleh mengampunkan dosa-dosa illa ant, melainkan engkau, wahai Allah Azza wa Jalla. Ini sayyidul istighfar. Barang siapa yang membacanya fin nahari, siapa yang membacanya pada waktu siang, dalam keadaan dia yakin, dan kemudian Allah takdirkan dia mati pada siang hari itu, sebelum petangnya ataupun sebelum malamnya, maka dia itu adalah ahli syurga. Wa man qalaha min al-lail, siapa yang membacanya pada waktu malam dalam keadaan dia yakin dan beriman kepadanya, famata, dan dia pun meninggal sebelum subuh hari, fahuwa min ahli jannah, maka dia adalah di kalangan ahli syurga Allah Azza wa Jalla. Hadis riwayat Al-Bukhari. Sayyidul istighfar adalah istighfar yang mesti kita amalkan. Sayyidul istighfar yang mesti kita membacanya setiap hari. Nabi Allah Yunus AS iznada fi zulumat, dalam keadaan kegelapan. Kita, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita peluang bangkit di tengah malam, maka dalam keadaan malam yang gelap, maka mohonlah kepada Allah sayyidul istighfar. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita. Dan itu macam kita sebutkan tadi adalah al-iqraru bizanbi, ma'iktiraf dengan dosa yang kita lakukan. Hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saja kita mengadu, dan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saja kita menyebut dosa-dosa yang telah kita lakukan. Tidak di hadapan makhluk dan tidak di hadapan manusia. Dosa yang kita lakukan mesti ditutup. Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kasih sayangnya, Allah menutup keaiban diri kita dengan dosa yang selalu kita buat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya kepada Allah saja kita boleh mengaku dosa yang telah kita lakukan, dan tidak kepada makhluk dan tidak kepada manusia. Dosa yang kita lakukan terhadap Allah Azza wa Jalla jangan diceritakan kepada orang. Dosa yang kita lakukan terhadap Allah Azza wa Jalla ditutup oleh Allah, maka kita tutup keaiban diri kita. Maka hanya tempat yang boleh kita zahirkan dosa kita, hanya tempat yang boleh kita mengadu dan kita sebut tentang dosa yang kita buat adalah di hadapan Allah Azza wa Jalla, kerana Dia Maha mengetahui. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala
telah mengajarkan kepada kita dan Nabi telah mengajarkan kepada kita. Seperti dalam Sayyidul Istighfar, maka kita mengaku terhadap dosa yang telah kita lakukan. Maka orang yang mengaku dosanya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia tahu qadar diri dia. Orang yang mengaku dosanya di hadapan Allah Azza wa Jalla adalah orang yang tahu qadar diri dia. Rahimallahu mra'an, Allah merahmati orang yang mengetahui qadar dirinya. Jadi ini adalah adab yang paling agung, adab yang paling perlu kita lakukan, iaitu al-iqraru bizzan, maka mengakui dosa kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita mengaku dosa kita di hadapan Allah Azza wa Jalla, maka akan mendatangkan ikhlas dan akan mendatangkan doa yang penuh ruh, doa yang hidup, dan kita tahu apa yang kita lakukan dan kita tahu apa yang kita mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini adab yang kedua, al-iqraru bizzan. Hendaklah mengakui dosa yang telah kita lakukan dan kita iktiraf kesalahan yang telah kita lakukan. Allah Subhanahu wa ta'ala jika membuka keaiban diri kita, maka tidak ada tempat lagi yang boleh kita letak muka kita ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menutup keaiban diri kita dan mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Yang ketiga, at-tadarru' wal khusyu'. Adab yang ketiga, at-tadarru' wal khusyu'. At-tadarru', khusyu' ni apa dia? Khusyu' ini adalah orang yang berdoa dalam keadaan hatinya hadir. Hatinya itu hadir, itu khusyu'. Tadarru', tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ar-raghbatu war-rahbah. Ar-raghbah war-rahbah. Ar-raghbah dalam keadaan bila kita mohon ke Allah tu minta sungguh-sungguh. Raghbah wa-rahbah dalam keadaan kita takut Allah Azza wa Jalla. Qala ta'ala an anbiya'ihi. Allah berkata tentang para nabinya alaihi wassalatu wassalam, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Surah Al-Anbiya ayat 90. Surah Al-Anbiya ayat 90, Allah menceritakan tentang nabi-nabinya. Allah menceritakan tentang nabi-nabinya. Siapa di nabi, dah tentu nabi adalah orang yang dekat dengan Allah, orang yang terpilih. Allah Subhanahu wa ta'ala memilih para nabi dan para rasul. Allah cerita tentang nabi-nabi, bagaimana cara mereka berdoa, dan Allah rakamkan ianya di dalam Al-Quran surah Al-Anbiya 90. Dengan demikian supaya kita boleh meniru, dengan demikian kita boleh contohi bagaimana sikap dan bagaimana yang dilakukan oleh para nabi dan para rasul. Apabila Allah Ta'ala menceritakan tentang nabi-nabinya di dalam kehidupan, ataupun Allah bila dicerita tentang nabinya, Allah sebut innahum kanu yusari'una fil khairat. Sesungguhnya mereka itu para nabi, yusari'una fil khairat, sangat bersegera kepada al-khairat, kebaikan. Wa yad'unana, dan dia berdoa memohon kepada kami itu Allah Azza wa Jalla, raghaban wa rahaba. Raghaban wa rahaba. Raghaban dalam keadaan sungguh-sungguh, wa rahaba keadaan takut gerun kepada Allah Azza wa Jalla. Wa kanu lana khashi'in, dan adalah mereka itu para nabi dan para rasul itu khashi'in, adalah orang-orang yang khusyuk hati mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini khusyuk. Jadi bila kita diceritakan oleh Allah tentang sifat nabi, dalam keadaan mereka itu memohon ke Allah, mereka doa ke Allah dalam keadaan sungguh-sungguh dan takut Allah Azza wa Jalla, dan mereka itu khusyuk,
orang yang hadir hatinya khusyuk tunduk kepada Allah Azza wa Jalla. Ini adalah adab juga antara adab yang agung. Maka bila kita mohonkan Allah Azza wa Jalla, hendak khusyuk kita. Bila kita doakan Allah, mohonkan Allah, tadarruk, tunduk kepada Allah Azza wa Jalla, dan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berikutnya, antara adab di dalam berdoa, al-jazmu fid du'a. Al-jazmu fid du'a wal-azmu fil mas'alah. Yang keempat adalah al-jazmu fid du'a. Apa maksud al-jazmu fid du'a? Jazam dalam berdoa, pasti, minta sungguh-sungguh. Wal-azmu fil mas'alah. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah SAW qala. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yaqulanna ahadukum Allahumma ighfir li in syi'ta. Nabi kata, la yaqulanna ahadukum, jangan salah seorang kamu bila nak doa, bila dia mohon ke Allah, dia kata Allahumma ighfir li in syi'ta, ya Allah ampunilah dosaku jika engkau mahu. In syi'ta, Allahumma arhamni in syi'ta, ya Allah rahmatilah aku kalau engkau mahu. Liya'zam al-mas'alah, hendak minta sungguh-sungguh betul-betul. Fa innahu la mustaqarrah lah. Allah Subhanahu wa ta'ala ini maha kaya. Allah maha kaya. Minta sungguh-sungguh. Jangan ada dalam bila mana kita berdoa mohon ke Allah, ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosaku jika engkau mahu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, rahmatilah aku jika engkau mahu. Satu, ini adalah kesalahan bila kita sebut in syi'ta, seolah-olahnya kita ada sangka buruk dengan Allah Azza wa Jalla. Bila kita mohonkan Allah, kita sangka buruk, Allah tak terima. Dan Allah boleh terima, Allah tak boleh terima. Maka kita pun kata, ya Allah ampunilah dosaku jika engkau mahu. Yang kedua, perkataan tak betul-betul minta ni maksudnya tak jazam dalam berdoa ni, ya Allah ampunilah dosaku, ya Allah ampunilah dosaku, ya Allah. Dia tak gitu. Ya Allah ampunilah dosaku jika engkau mahu adalah unsur takabbur, sombong kepada Allah Ta'ala. Seolah-olahnya kalau kita kata kepada orang, boleh tak aku pinjam duit, kalau kau nak bagi-bagilah, kalau tak bagi aku pun tak kisah. Begitu keadaannya. So kalau kita mohonkan Allah, ya Allah ampunilah dosaku jika engkau mahu, itu kurang ajar namanya. Itu tak ada adab, itu sombong namanya. Maka ini adalah adab yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minta sungguh-sungguh, ya Allah ampunilah dosaku, ya Allah. Dalam masa yang sama kita yakin Allah dengar permintaan kita, dan maka minta sungguh-sungguh. Jangan ada suatu perkataan di mana kita tidak beradab dalam kita mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, aku dah lama dah minta kepadamu, wahai Tuhan, tapi aku rasa aku tak dapat, mungkin kau takkan bagi, ya Allah. Itu juga ada tidak bagus, dan itu tidak beradab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mohon kepada Allah, minta sungguh-sungguh, al-jazam fil mas'alah. Al-jazmu, minta secara pasti, ya Allah ampunilah dosaku, ya Allah tutuplah keaiban diriku, ya Allah tutuplah keaiban diriku, ya Allah mohon. Dan jangan ada unsur sebagaimana yang disebut oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari. Berikutnya, al-ilhahu bid-du'a fahuwa min al-adab al-jamilah التي تدل على صدق الرغبة فيما عند الله عز وجل. ثم إن الله يحب الملحين في الدعاء كما جاء في حديث عائشة رضي الله عنها. Hadis yang diriwayatkan oleh At-Tabrani di dalam Ad-Du'a wal-Uqayli fi Du'afa al-Kabir. Juga daripada jalan Baqiyah Ibn al-Walid, haddathana Yusuf ibn Safar an al-Awza'i an al-Zuhri an Aisyah qultu qalat qala Rasulullah inna Allah yuhibbul mulihina fi ad-du'a. Hadis ini ada sedikit kelemahan, dhaif di dalam periwayatannya.
iaitu innallaha yuhibbul mulihina fi du'a. Apa maksud al-ilhah bid-du'a? Al-ilhah bid-du'a ni adalah minta macam memaksa. Itu maksud al-ilhah bid-du'a. Maka disebut oleh para ulama min al-adabil jamilah. Maksudnya bila kita al-mulih, bila kita ilhah dalam berdoa, minta sungguh-sungguh, minta macam nak paksa, maka itu adalah menunjukkan kita betul-betul jujur dan kita betul-betul memang nakkan benda itu. Maka kita pun minta sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan walaupun hadis ni macam kita sebutkan tadi, maka para ulama menghukumkan sebagainya dengan kelemahan hadis itu. Bahkan sebahagian para ulama menyatakan bahawasanya dia matruk, dan juga Al-Albani menghukumkan sebagai al-wada' palsu dalam silsilah al-ta'ifah dengan katanya batil. Berikutnya, ad-du'a fi kulli al-ahwal. Ad-du'a fi kulli al-ahwal wa dhalika fi syiddah wal rakha. Yang keenam, bila kita mohon ke Allah ni, hendaklah kita mohon ni dalam apa juga keadaan. Dalam keadaan kita senang pun kita minta ke Allah, dalam keadaan kita susah apatah lagi. Wa fil mansyati wal makrah. Dalam keadaan apa-apa keadaan. Keadaan senang ke, susah ke, keadaan terpaksa ke, tak terpaksa ke, maka mohonlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah, hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, man sarrahu an yastajib Allah lahu 'inda ash-shada'id wal kurab falyukthir min ad-du'a fi ar-rakha. Dalam sebuah hadis daripada Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man sarrahu an yastajib Allah. Siapa yang nak, yang suka untuk Allah Subhanahu wa ta'ala memustajabkan permintaan doanya inda syada'id wal kurab, ketika mana dia dalam keadaan kesulitan dan sangat perlukan, maka hendaklah dia banyak minta doa dalam senang. Maksudnya apa? Maksudnya dalam keadaan kita senang, kadang-kadang kita lupa untuk doa minta ke Allah. Dan siapa yang nak Allah Ta'ala memustajabkan permintaannya dalam keadaan kesulitan, dalam keadaan kita terpaksa, kita nak dan kita suka untuk Allah mustajabkan permintaan kita pada ketika saat yang kita perlukan, maka hendaklah banyak berdoa dalam kesenangan. Hendaklah banyak berdoa ketika mana kita senang. Maksudnya bila kita duduk senang, tak ada apa masalah, kita pun mungkin seronok pada ketika itu, doa. Maka banyaknya doa dalam keadaan kita senang, maka insya-Allah bila satu hari kita berada dalam kesulitan dan kesusahan dan kita minta ke Allah, maka doa kita adalah mustajab. Hadis ini diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan juga At-Tabrani dan dihasankan oleh Syekh Al-Albani rahimahullahu ta'ala anhu fi as-sahihah, dalam as-sahihah. Jadi doa dalam semua keadaan. Dan jangan bila kita doa, jangan begitu kita sakit saja doa. Bila kita sihat pun doa ke Allah. Maka bila kita dalam keadaan senang, doa ke Allah. Supaya suatu hari Allah Ta'ala uji kita dengan penyakit, suatu hari Allah Ta'ala uji kita dengan suatu kesulitan, maka doa kita didengari oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian antara adab dalam berdoa itu lagi ad-du'a'u thalathan. Doa thalathan, ulang 3 kali. Ad-du'a'u thalathan, doa dengan kita mengulang-ulangnya. Kama ja'a fi sahih Muslim, sebagaimana dalam sahih Muslim dari hadis Ibnu Mas'ud, hadisnya yang panjang. Dalam hadis tersebut antara lain menyebutkan falamma qada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salatahu rafa'a sawtahu. Ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai daripada salatnya, rafa'a sawtahu, mengangkat suaranya, summa da'a alaihim, kemudian Nabi berdoa ke atas mereka. Wa kana idza da'a salasan, dan bila Nabi berdoa, Nabi doa 3 kali. Summa qala Allahumma alayka bi Quraisy, iaitu Nabi doa kecelakaan atas Quraisy. Allahumma alayka bi Quraisy, ya Allah, kau jatuhkanlah ataupun ambillah tindakan kepada Quraisy.
Allahumma alaika bi Quraisy, Allahumma alaika bi Quraisy. Nabi mengulang-ulangnya sebanyak 3 kali, hadis dalam Muslim. Dan itu antara contoh yang diajar oleh Nabi kita. Maka bila kita mohon, tambah pula dalam keadaan kita sangat perlu dan sebagainya, ulang mohon kepada Allah Ta'ala dengan mengulang-ulang permintaan kita itu. 9. Antara adab lagi dalam berdoa, istiqbalul qiblah, menghadap ke arah qiblat. Ini adab, menghadap ke arah qiblat. Daripada hadis Abdullah bin Zaid, kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila hadzal musalli fayastasqi. Itu dalam hadis tentang istisqa, minta hujan. Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, iaitu summa istaqbala al-qiblah, Nabi menghadap ke arah kiblat, wa qalaba ridaahu, dan Nabi pun terbalikkan dia punya rida, kain selendangnya. Poinnya ialah Nabi menghadap ke arah kiblat, hadis dalam Al-Bukhari. Dan Al-Bukhari meletakkan bab doa mustaqbilil qiblah, doa dalam keadaan menghadap ke arah kiblat. Dari antara adab dalam berdoa adalah menghadap kepada kiblat. Dalam Al-Bukhari lagi, istaqbala Rasulullah SAW al-Ka'bah, Nabi menghadap ke arah Kaabah, fada'a ala Quraisy, dan Nabi pun berdoa kecelakaan ke atas Quraisy, iaitu hadis Al-Bukhari. Okey, berikutnya yang ke-10. Adab yang berdoa yang ke-10 adalah raf'ul aidi fid du'a, mengangkat tangan dalam berdoa. Raf'ul aidi fid du'a. Qala Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, da'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam summa rafa'a yadayhi. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, rafa'a yadayhi, mengangkat kedua tangan baginda. Wa ra'aitu bayada ibtayhi, sehingga tinggi dan nampak bawah ketiak Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis Bukhari dan Muslim. Wa qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, rafa'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadayhi, Nabi mengangkat kedua tangannya. Wa qala Allahumma inni abra'a ilaika mimma fa'ala Khalid. Nabi doa dan Nabi mengangkat kedua belah tangan baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dari hadis Abu Daud daripada Salman Al-Farisi, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna rabbakum tabaraka wa ta'ala, sesungguhnya Tuhan kamu tabaraka wa ta'ala hayyun karim, sangat pemalu, sangat pemurah. Yastahyi min 'abdihi idza rafa'a yadayhi ilaih, dia malu apabila hambanya mengangkat menadah kedua tangannya kepadanya dalam berdoa, ay yaruddaha safran khaibatain, dalam keadaan dia tak bagi. Maksudnya dalam Allah malu kalau ada hambanya yang memohon doa permintaan kepada Allah Azza wa Jalla, Allah tidak memustajabkannya. Baik. So, dalam adab berdoa, hadis secara mutawatirnya mengangkat kedua belah tangan. Dan mengangkat kedua belah tangan ini, wa raf'ul yadaini innama yakun fi ad-du'a'il 'am. Dan fiqh dalam mengangkat kedua belah tangan ni adalah bila kita memohon doa ke Allah dalam doa yang umum. Dalam doa yang umum. Maksud doa umum apa dia? Doa apabila kita nak mohon apa-apa ke Allah, bila-bila masa saja kita nak doa, maka angkat tangan dan tadah kepada Allah. Tadah dalam kita berdoa, tadah tangan kita mengangkat kedua belah tangan dalam berdoa, iaitu doa umum, doa yang umum. Wa ma warada ad-dalilu ala mashru'iyyati raf'il yadaini fihi, dan semua yang ditunjukkan oleh dalil Nabi mengangkat tangan. Kita mengangkat tangan ini dalam kategori doa umum, itu umum saja permintaan dan kita angkat tangan. Dan juga ada dalil yang masyru'nya mengangkat kedua belah tangan, seperti mengangkat kedua belah tangan di dalam kita berdoa ketika mana inda Safa wal Marwah. Ketika mana kita berada dekat Bukit Safa dan Bukit Marwah, menghadap ke arah kiblat Kaabah, dan kita mengangkat tangan, menadah tangan dan doa ke Allah. Itu dalil sabit.
Wa fil istisqa, dan doa apabila kita hujan, minta hujan, istisqa. Pada hari Jumaat wa nahwi dhalika, dan seumpamanya. Lianna hunaka ad'iyatun la turfa' fiha al-aidi mithla du'a'i dukhulil manzil. Kerana di sana adanya doa-doa yang tidak dimasyru'kan, tidak disyariatkan mengangkat tangan. Ada doa-doa yang tidak disyariatkan mengangkat tangan, iaitu doa khas, iaitu doa khusus. So, bezakan ya. Bila masa doa nak angkat tangan dan bila masa doa tak angkat tangan. Doa yang angkat tangan apabila kita nak mohon secara umum. Hari itu, hari hujan mungkin. Kita pun rasa nak berdoa memohon ke Allah. Kita pun angkat tangan, ya Allah, ya Tuhanku. Doa umum. Setelah daripada salat, mungkin kita rasa kita nak mohon ke Allah. Pada ketika itu kita ada hajat umum, maka kita pun angkat doa dan minta ke Allah angkat tangan. Ketika mana duduk bersendirian di tengah malam ataupun mungkin bangkit malam, nak berdoa ke Allah secara umum permintaan kita, maka kita pun mengangkat kedua belah tangan kita. Ini dinamakan doa umum. Apabila tibanya keadaan di mana kita panggil doa khas. Doa khas ni maksudnya apa? Doa khas adalah doa seperti yang disebut oleh Nabi ketika mana buat sesuatu khas, dan Nabi tak sebut pun ataupun tidak menyebut, tidak ada keterangan dalam hadis Nabi mengangkat tangan. Seperti doa masuk rumah. Ini khusus masuk rumah. Doa masuk rumah, doa keluar rumah, doa masuk bilik air, doa keluar bilik air. Ini dipanggil doa khas, doa khusus. Jadi kita masuk bilik air, tak payah angkat tangan nak baca doa depan tandas tu, tak perlu. Bila habis buang air dan kita keluar dari bilik tandas, ghufranak, tak payah angkat tangan, tak perlu. Kenapa? Satu, dia doa khas dan Nabi SAW membacanya tanpa keterangan mengangkat kedua belah tangan, sebagaimana hadis-hadis yang lainnya umum yang Nabi mengangkat tangan. Baik, maka kita tidak menggunakan hadis yang umum dalam masalah doa mengangkat tangan dengan kita meletakkan pada keadaan ataupun situasi khas. Tak. Kita tidak mengambil dalil umum doa angkat tangan untuk diletakkan dalam situasi khas, iaitu masuk tandas, keluar tandas, doa makan, doa lepas makan, doa minum, doa pakai pakaian, doa naik kenderaan, doa pakai baju, doa tanggal baju, doa tengok cermin, macam-macam. Ini dipanggil doa khas. Maka dia tidak perlu kita mengangkat tangan dalam keadaan itu. Harap semua faham. Beza di mana doa perlu angkat tangan dan di mana doa tidak perlu angkat tangan. Berikutnya, dalam masalah mengangkat tangan ni, dalam masalah mengangkat tangan, tak ada satu keterangan pun secara detail macam mana mestinya mengangkat tangan. Bahkan disebut oleh antaranya apa nama Syekh Al-Imam Ibn Rajab Al-Hambali dalam Jami' Al-Ulum Wal-Hikam, Nabi SAW mengangkat tangan macam-macam cara. Nabi angkat tangan macam-macam cara. Ada ketika mana Nabi SAW mengangkat tangan dalam keadaan begini, iaitu belakang tapak tangannya menghadap ke arah kiblat, tapak tangan menghadap muka baginda sallallahu alaihi wasallam. Ada di sana keadaan bila mana Nabi mengangkat tangan berdoa begini. Tapak tangan Nabi menghadap ke arah langit dan belakang tapak tangan menghadap ke bumi. So dah ada dua. Satu, dua. Ada doa Nabi SAW. Nabi mengangkat tinggi tangan baginda sebagaimana yang telah kita sebutkan hadisnya. Wa ra'aitu bayadha ibtaih. Ketika mana Nabi SAW dalam istisqa, ketika mana Nabi berdoa ketika dalam keadaan kesulitan dan sangat-sangat Nabi perlu,
Nabi mengangkat tinggi sehingga jatuh rida baginda. Nabi angkat tinggi tangannya sehingga rida selendang serban Nabi jatuh daripada bahu baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka para ulama menyebutkan belakang tapak tangan menghadap ke arah langit, tapak tangan menghadap bumi. So begitu mengangkat tinggi. So ini keadaan bagaimana cara Nabi mengangkat tangan baginda dalam berdoa. Ketika mana Nabi di atas mimbar, Nabi berdoa sebagai khatib. Nabi berdoa di atas mimbar. Nabi tidak mengangkat kedua belah tangannya. Nabi mengangkat dengan jari telunjuknya dan berdoa. Nabi mengangkat jari telunjuknya dan berdoa. Maka ini juga cara berdoa. Maka kita boleh memilih macam mana cara sekalipun dalam mengangkat kedua belah tangan kita menadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam berdoa. Ada orang tanya, adakah cara kita doa tu mesti rapatkan kedua belah tangan ke ataupun boleh begini? Terpulang. Yang penting mengangkat kedua belah tangan. Tak dinyatakan mesti rapat ke, mesti terbuka ke. Dan jangan dibahaskan perkara ini mengikut logik akal. Jangan dibahas ikut logik akal. Kalau sekiranya kita doa begini, salah. Mesti doa macam ni. Kerana bila kita doa tu, Allah nak turunkan berkat tu. Kalau kita buat begini, jatuh kat tengah. Ini merepek. Ini orang tak apa-apa. Diingat bila kita doa tu, maka doa tu jatuh atas telapak tangan. So, mesti rapat. Kalau kita buat begini, nanti jatuh kat tengah. Itu semua merepek. Tak kira lah. You nak rapatkan tangan ke? Nak begini ke? Nak macam ni ke? Nak macam ni ke? Nak macam ni ke? Doa lah. Yang penting angkat kedua belah tangan. Itu merupakan adab di dalam berdoa. Wirid lepas salat itu kira doa. Baik. Dalam wirid setelah salat, ada beberapa wirid yang doa, kan? Sebagaimana kita membaca dalam zikir maghrib ataupun selepas zikir bernama subuh, kita ada doa dalam berzikir. Dia doa, tetapi pada ketika itu ianya doa dalam kategori zikir itu, maka kita tidak mengangkat tangan. Ia masuk dalam kategori zikir. Dia masuk dalam kategori zikir. Sehingga para ulama bahas tentang masalah ini. Syekh Muhammad Saleh Al-Uthaymin menyatakan bahawasanya semua bacaan-bacaan doa yang dibaca ataupun semua bacaan setelah akhir solat dikata fi duburi, di dubur, di belakang setiap solat itu, maka sebelum salam itu tempat berdoa, selepas salam itu adalah tempat wirid, tempat berzikir. Sebelum daripada, kalau kita nak doa lepas habis mayang itu sebelum bagi salam, selepas bagi salam itu dipanggil wirid berzikir. Termasuk di dalamnya ada yang Nabi baca setelah habis daripada zikir itu doa. So, dia adalah termasuk dalam zikir setelah salat. Siapa yang nak membacanya untuk masukkan dalam doa yang umum, maka itu tidak menjadi masalah. So, ini tentang permasalahan mengangkat kedua belah tangan ketika mana berdoa, dan dia merupakan adab di dalam berdoa, iaitu doa umum, ya. Doa umum. Maka kita mengangkat kedua belah tangan kita menghadap kepada Allah SWT. Berikutnya, perlu tak sapu muka? Tak payah. Ada sebahagian sapu muka, ada sebahagian sapu sampai badan-badan disapunya. Sebab mungkin ikut logik akal, sebab bila dah kita tadah penuh keberkatan dan doa tu masuk dalam tapak tangan, takkan kita tak sapu. Maka kita pun lepas doa, lepas tu kita buat gitu, habislah doa tu jatuh bertaburan, kan? Maka dia pun berkata setelah dia mengangkat, maka sapulah kat muka dan sapulah seluruh badannya. Ini juga adalah merepek, dan ini juga adalah tak dinyatakan dalam hadis dan sebagainya. Doa disuruh angkat tangan, tapi tidak ada suatu hadis yang sahih mesti menyapu muka. Sehingga para ulama menyebutkan sesiapa yang menyapu muka setelah daripada dia berdoa ataupun mengangkat tangan dan menyapu muka, itu orang tak betul, tak siuman. Sehingga ke tahap itu para ulama menyatakan. So maksudnya tak ada satu hadis pun. Maksudnya siapa nak lepas doa dia pun nak, okey lah,
Tapi jangan sandarkan kepada Nabi lah, tak ada hadis yang sahih. Siapa yang doa kepada Nabi, doa Rabbana atina fid dunya hasanah, mungkin wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa barik alhamdulillahi rabbil alamin. Dia pun letak tangan terus. Pun ya, itu caranya. Kerana tidak ada hadis yang sahih yang menyuruh menyapu muka setelah daripada berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun dia memakai hadis yang umum ketika mana Nabi nak tidur tu kan. Ketika mana Nabi tidur, Nabi suruh kita baca 3 kul dan hembus pada tangan. Hadis itu pula tiupnya sebelum baca 3 kul kan. Kita pun dah terbiasa mesti baca baru tiup. Macam orang duk buat ruqyah ni, bila kita lepas baca baru sapu kat badan. Sedangkan hadis tu menyatakan adalah tiup dulu kan. Himpun tangan, tiup dulu dan baca 3 kul wallah 3 kali, qul a'udzu falaq 3 kali, qul a'udzu binnas 3 kali, dan sapu seluruh badan. Tiup dulu baru baca. Hadis tersebut tiup dulu baru baca. Kemudian orang kita baca dulu baru tiup, maka itu menyalahi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sujud doa ya Allah ya Aziz ya Jabbar, lepas tu baca ya muqallibal qulub, boleh, tak ada masalah. Dalam sujud doa kepada Allah umum, apa saja yang kita nak doa, tak ada masalah. Walaupun ulama bahas tentang perkara mengambil doa umpamanya dalam Al-Quran, kita tahu bahawasanya ayat Al-Quran tak boleh dibaca ketika mana rukuk dan sujud. Tapi para ulama membenarkan kalau kita mengambil ayat Quran yang berbentuk doa dan kita membacanya dalam sujud, itu tidak maksudnya membaca Quran. Itu maksudnya kita iktibas, kita mengambil ayat Al-Quran yang berbentuk doa dan kita membacanya sebagai doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Mungkin dibaca waktu sujud. Dan juga doa-doa yang lainnya, seumpama yang doa kita baca tadi, doa Nabi Allah Yunus AS, maka dia pun ambil doa daripada Quran dan dia maksudkan daripada ayat Quran itu doa, maka dibenarkan oleh para ulama dalam mana kita sujud, ketika mana kita nak doa dalam sujud. Waktu sujud jangan doa tak dah tangan kan? Waktu sujud kita doa tidak mendah tangan, kita sujud dalam keadaan begitu sajalah. Dan juga bila kita baca doa juga, bila kita berdoa sebelum bagi salam juga kita tidak mengangkat tangan. So ini dalil menunjukkan bahawasanya ada doa yang angkat tangan, ada doa yang tak perlu angkat tangan. Tapi secara umum, doa-doa umum maka kita mohonkan Allah dalam keadaan kita mengangkat tangan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya risau kalau ada tersebut yang bukan dari bahasa Arab. Ulama bahas, boleh tak kita berdoa dalam bahasa selain bahasa Arab di dalam sujud? Mazhab Syafi'i tak membenarkan semua perkataan yang selain daripada bahasa Arab kan. Maka timbul masalah apabila kita nak berdoa. Macam mana cara kita nak berdoa kalau kita tak reti bahasa Arab? Macam mana kita nak menyusun ayat dalam bahasa Arab? Bahkan kita nak minta dalam kehidupan harian kita, mana kita reti nak buat dalam bahasa Arab? Maka boleh tak kita berdoa dalam bahasa kita? Maka para ulama membolehkan, membenarkan, tapi dengan syarat bukan membaca doa tersebut sehingga dia membaca seolah-olahnya dia membaca Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim, itu dalam salat. Tapi dia pun baca doa ya Allah ya Tuhanku ampunilah dosaku, itu tak boleh. Tapi dia membaca perlahan dalam bahasa Melayu, dia membaca perlahan hanya sekadar dia dengar di telinganya, maka tidak membatalkan solat. Bahkan para ulama menyebutkan berdasarkan hadis Nabi SAW menyatakan keadaan para hamba yang paling dekat dengan Allah adalah ketika sujud. Fa'aksiru fiha du'a, maka perbanyakkan di dalamnya berdoa. Maka dengan keumuman ayat Nabi suruh doa itu dan
orang ataupun orang Islam ni bukan orang Arab saja, maka semua orang boleh berdoa dalam ketika mana dia sujud. Dan kalau sekian kita membataskan hanya boleh bahasa Arab saja dalam berdoa, maka ramailah orang yang tak boleh nak mengambil kesempatan berdoa ketika mana sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu saja, dengan syarat jangan dia baca doanya habis satu masjid dengar, ataupun macam dia membaca syiar salat, itu Fatihah, baca surah, itu tak boleh lah. Tetapi kalau dia hanya membaca doa sekadar telinga saja mendengarnya dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Cina ataupun bahasa India, maka itu dibolehkan dan tidak membatalkan solatnya. Mudah-mudahan kita merebut peluang untuk untuk berdoa dalam keadaan-keadaan begitu, insya-Allah. Yang akan datang, adab doa ni juga banyak. Yang akan datang kita akan sambung sikit adab dalam berdoa ni, dan berikutnya kita akan sambung awqat, waktu-waktu dan tempat-tempat dan keadaan-keadaan dan situasi-situasi di mana doa itu mustajab, insya-Allah. Adakah doa dipinta dalam hati dibolehkan atau perlu didengari doa itu? Boleh. Siapa yang nak mohon dalam hatinya pun tak ada masalah. Ada orang kata dalam sujud tadi, keadaan dalam sujud tadi, dia kata doa apa susah, doa adalah hati. Kalau doa adalah hati, tak timbullah masalah doa dalam bahasa Melayu dan sebagainya. Suka hatilah kan. Sebab doa adalah hati, tak kira lah dalam bahasa Melayu pun boleh, itu tak menjadi masalah. Siapa yang doa adalah hati pun Allah Maha mendengarnya. Siapa yang nak doa sebut pun al-amru fihi wasi', perkara ini perkara yang begitu luas sekali. Tinggal lagi bila kita doa ke Allah Ta'ala ni, yalah, mungkin bila kita ada di hadapan orang, mungkin kita doa dalam hatilah kan. Apabila mungkin kita berada dalam keadaan bersendirian, mungkin bangkit tengah malam, ataupun mungkin kita hanya dalam solat kita bersendirian, doa, maka kita sebut dengan lisan kita, maka itu sebenarnya lebih ada feel kata orang, dan lebih lebih khusyuk sebenarnya. Kerana walaupun dalam hati tu kadang-kadang macam zikir jugalah, para ulama sebut zikir, ada zikir dalam hati, ada zikir dengan lisan pun ada. Al-Imam Nawawi yang paling afdal adalah zikir dengan hati dan dengan lisan. Kerana bila kita sebut dengan lisan ni, dia lain sikit. Bila kita sebut dengan lisan, mohon minta ke Allah. Sebab tu bahasa Arab berguna bila kita sebut tentang doa Nabi Allah Yunus tadi, wa nadahu, nadah, dia menyeru ke Allah. Bila sebut perkataan nida ataupun nada ataupun panggil, dalam bahasa Arab membawa makna dengan lisan, membawa makna dengan lisan. So bila dipanggil wa iznadahu rabbuhu, apabila dia menyeru Tuhannya, apabila Nabi Allah Yunus doa dia menyeru Tuhannya dengan lisannya, maka dipanggil dan dia menyebut dengan lisannya, maka itu masuk nadah. Maka bila kita mohon ke Allah dan kita mohon ke Allah dan kita memanggil Allah Azza wa Jalla, maka dia dengan lisan. Wallahu a'lamu bis-shawab. Insya-Allah kita jumpa lagi. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. إن شاء الله kita jumpa lagi. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.